Assalamualaikum and very good day all. Welcome back to my channel. Abel Said is here. Okay guys, selamat bertemu kembali guys. Selamat berjumpa kembali guys. Okay, hari ini Abel Said masih lagi dengan video yang sama, iaitu comparison video guys. Okay, kali ini Abel Said nak compare dengan reel di antara reel Tatula SVTW70HL, okay, dan juga Alphas SVTW800HL. Okey, kedua-duanya SV spool guys. Okey guys, tanpa melengahkan dan membuang masa, kita tengok apakah perbezaan di antara kedua-dua reel ini guys. Okey, jom kita. Guys, okey, ini adalah specification kedua-dua reel ini guys. Okey, sebelah kiri Abel Said ialah Daiwa Tatula SVTW70, dan di sebelah kanan Abel Said ialah Daiwa Alphas SVTW800. Okey, ini adalah 11 specification kedua-dua reel ini guys. Okey, berpandukan kepada kedua-dua specification yang Abel Said ambil dekat website ini. Okey, kita dapat lihat, okey, teknologi yang Daiwa pakai, yang guna pakai untuk kedua-dua reel ini ialah sama guys. Okey, nombor 1 T-Wing System, MagForce Air, SV Spool. Nombor 3 Hyperdrive DG Gear, Hyper double support, Hyper arm housing, Hyper tough clutch, I-shape handle knob, UTD drag, ultimate tournament drag, zero adjuster. Okey, ini adalah specification untuk kedua-dua reel ini guys, yang Abel Said jumpa dalam website. Okey, berdasarkan kepada specification ini, kita dapat lihat bahawasanya kedua-dua reel ini sama guys. Okey, tetapi walaupun ianya sama, kita boleh tengok dekat specification di kotak, macam ratio, size spool, berat, dan semua sekali lah kita akan check perbezaannya kat sana, dan kita akan calculate, okey, berdasarkan kiraan ukuran yang kita ukur dan timbang guys. Okey, jom guys, kita tengok perbezaan di kotak pula guys. Okey, jom. Okey guys, dan ini adalah specification di kotak ya, kedua-dua reel ini di kotak ya. Okey, di sebelah kiri Abel Said ialah Daiwa Tatula SVTW70HL, manakala di sebelah kanan Abel Said ialah Daiwa Alphas SVTW800HL. Okey, jom kita lihat perbezaannya di kotak guys. Okey, Daiwa Tatula SVTW70HL rasionya ialah 7.1:1. Okey, manakala Daiwa Alphas SVTW800HL 7.1:1. Sama guys, sama ratio. Okey, kita tengok berat pula guys. Berat Daiwa Tatula SVTW70HL ialah 185 gram, manakala Daiwa Alphas SVTW800HL 175 gram. Okey, maknanya Daiwa Tatula SVTW70HL lebih berat 10 gram guys, lebih berat 10 gram. Okey, max drag pula guys. Daiwa Tatula SVTW70HL max drag 4.5 kg, manakala Daiwa Alphas SVTW800HL max dragnya sama juga guys. Okey, 4.5 kg. Okey, kita tengok IPT pula guys. IPT untuk Daiwa Tatula SVTW70
66 cm, manakala Daiwa Alphas SVTW 800 HL 71 cm. Okey, ini maksudnya Daiwa Tatula SVTW 800 HL lebih dapat retrieve lebih tali guys. Okey, ini tidak lain dan tidak bukan disebabkan perbezaan spool. Okey, kita boleh tengok kat situ kalau inch per turn ni kebiasaannya ialah perbezaannya pada spool. Okey, bearing pula sama guys, 7 kedua-duanya ialah 7 bearing. Okey, specification untuk tali pula guys. Okey. Kita tak perlu tengok dekat PE braid sebab Daiwa Alphas ia hanya mention nylon ya. Kita tengok berdasarkan nylon saja. Okey. Daiwa Alphas start dengan 12 LB ya. Kita refer dekat 12 LB. Okey, 12 LB nylon untuk Tatula ini dapat isi 70 meter. Okey, manakala Daiwa Alphas SV 12 LB nylon dapat isi dalam range 45 meter ke 90 meter. Okey, yang Daiwa Alphas ni dia tak mention exactly ya. Dia letak range 45 meter hingga ke 90 meter. Maknanya Tatula ini dalam range yang sama guys, 70 meter. Okey, tak apa. Okey, ini adalah perbezaan berdasarkan value di kotak guys. Okey, jom kita timbang pula guys. Kita timbang kedua-dua reel ini dan kita akan ukur handle-nya sekali guys. Okey, jom kita kira dan kita timbang guys. Okey, jom. Okey guys, jom kita timbang Daiwa Tatula SVTW70 guys. Okey, jom kita lihat berapakah beratnya. Okey, kita dapat 183 gram. Okey, dekat kotak 185 gram. Maknanya lebih kurang sama ya guys. Kurang 2 gram. Kurang 2 gram. Okey, 183 gram untuk Daiwa Tatula SVTW70 HL. Okey, jom kita timbang pula spool ya guys. Okey guys, jom kita timbang spool pula guys. Okey, untuk Tatula SVTW70 HL. Okey, kita dapat 13 gram. Okey, spool untuk Tatula SVTW70 HL ialah 13 gram. Okey, jom kita timbang Daiwa Alphas SVTW800 HL pula guys. Jom. Okey guys, jom kita timbang pula Daiwa Alphas SVTW800. Okey, kita dapat 175 gram guys. 175 gram. Okey, di kotak pula 175 gram. Sama guys. Okey, sama dengan di kotak. Okey, 175 gram. Okey, jom kita timbang spool pula guys. Okey guys, jom kita timbang pula Daiwa Alphas SVTW800 spool guys. Okey. Okey, kita dapat 12 gram guys, 12 gram. Okey, Daiwa Alphas SVTW800 kita dapat 12 gram. Kurang 1 gram berbanding dengan spool pada Daiwa Tatula. Okey, Daiwa Tatula SV. Okey, spool ini dia lain sikit guys. Ia adalah free floating spool. Okey, dia tak ada shaft kat bawah. Dia bukan true pinion shaft spool ya. Yang ini free floating spool. Okey. Okey, mungkin disebabkan itu dia kurang 1 gram. Okey. Okey, tak apa guys. Okey, kita sudah timbang kedua-dua reel ini. Okey, hasilnya Daiwa Alphas SVTW800 HL spool ringan 1 gram, manakala overall berat reel okey
ringan Daiwa Alpha SVT W800 lagi berbanding daripada Daiwa Tatula SVT W70. Okey. Okey guys, jom kita ukur kedua-dua spool ini guys. Kita ukur juga sekali dengan handle. Okey, jom. Okey guys, ini adalah ukuran yang Abel saya dapat menggunakan vernier caliper guys. Okey, di sebelah kiri Abel saya Daiwa Tatula SVT W70, manakala di sebelah kanan Daiwa Alpha SVT W800. Okey, kita dapat lihat kat sini perbezaannya pada panjang ya. Daiwa Tatula lebih panjang handle-nya berbanding dengan Daiwa Alpha. Okey, lebih panjang sedikit. Yang ini kita akan kira torque sekejap lagi ya. Okey, jom kita lihat spool ya. Okey, spool panjang sama guys, 22.45 mm. Okey, sama panjang. Tetapi ianya berbeza pada diameter guys. Okey, diameter untuk Tatula SVT W70 19 mm, manakala Daiwa Alpha SVT W800 17 mm. Okey, jadi Daiwa Alpha ini kurang 2 mm diameter berbanding dengan Daiwa Tatula. Okey, yang ini juga kita dapat tahu, kita dapat calculate linear velocity ya, kelajuan gewang itu dalam meter per second. Okey, dalam 1 saat. Okey, jom kita kira guys dengan berpandukan kepada measurement ini guys. Okey, jom. Okey guys, sebelum kita kira, kita buat kiraan. Habis saya nak tunjuk body ya. Bodinya agak sama guys. Bodinya agak sama. Okey. Size dan body, design bodinya agak sama guys. Okey. Boleh tengok kat situ ya. Dia punya age tu pun sama. Bodinya sama guys. Okey, jom kita teruskan dengan kiraan. Okey guys, seterusnya kita akan kira ya. Kita akan kira dengan nilai ukuran yang kita dapat, yang habis saya ukur sebentar tadi ya. Okey. Kedua-dua reel ini iaitu Daiwa Tatula SVT W70 dan Daiwa Alpha SVT W800. Perbezaannya pada panjang handle. Okey, Daiwa Tatula lebih panjang sedikit berbanding dengan Daiwa Alpha SVT W800. Manakala spool pula, ini spool lah. Spool diameter pada Daiwa Tatula lebih besar, okey, lebih sedikit berbanding dengan Daiwa Alpha SVT-W. Okey, berdasarkan nilai ukuran ini guys, okey, kita akan kira berapakah kekuatan pada tali ini guys. Macam video habis sebelum ni juga, kita akan kira berapakah kekuatan tali ini apabila kita dapat ikan ini, okey, pada kekuatan yang sama pada mesin ini guys. Iaitu force dia kita kira sama juga guys. Macam video biasa sebelum ini, kita akan kira 70 Newton force pada handle ini, pada handle reel ini. 70 Newton bersamaan dengan 7.14 kg kekuatan pada handle ini. Okey, apabila kita dapat ikan ini. Okey, kekuatan yang sama, tetapi kekuatan tali tidak akan sama guys, sebab ianya berbeza pada nilai ukuran spool dan juga panjang handle ini. Jom kita lihat reel yang manakah tinggi nilainya kekuatan pada tali ini guys. Okey, jom kita kira sekarang. Okey guys, dan ini adalah hasil kiraan untuk Daiwa Tatula SVT W70 guys. Okey.
Ini hasil kiraannya dan jawapannya ialah 5.2 kg kekuatan pada tali ini ketika 70 Newton ataupun 7.14 kg daya pada handle itu guys. Okey, kita dapat jawapan dia 5.2 kg. Okey, ini disebabkan kiraan pada ukuran panjang handle dan spool diameter guys. Okey. Okey, ini force handle 70 Newton. Kita kira menggunakan diameter handle guys. Okey. Handle 100.65 mm bahagi 2. Okey, bahagi 2 dan bahagi pula 1000 untuk dapatkan dalam meter. Yang ni meter. Okey, ini meter. Okey, kita bahagi 2 sebab sebab spool ni kat sini saja guys. Kita hanya ambil jarak daripada sini hingga ke tengah saja sebab gear dia kat tengah. Okey, jadi kita dapat 3.5 Newton meter. Dan rasionya ialah 7.1 nisbah 1. Kedua-dua reel ini rasionya 7:1 nisbah 1 dan juga yang ini 7:1 nisbah 1 sama. 7.1 nisbah 1 bersamaan dengan 71 main gear dan 10 pinion gear. Gear pinion 10 gigi dan main gear ada 71 gigi. Okey. Okey, selepas kita dapat torque spool ini 0.49 Nm. Okey, kita ambil pula yang ini jarak spool pula guys. Okey, spool. Okey, spool ini kita ambil separuh juga. Diameter spool 19 mm bahagi 2 dan juga bahagi 1000 untuk dapatkan nilai dalam meter. Yang ini meter. Okey, jadi jawapannya ialah 5.2 kg kekuatan pada tali itu guys. Okey, jom kita kira pula Daiwa Alpha SV TW800. Jom. Okey guys, okey, dan ini hasilnya guys. Untuk Daiwa Alpha SV TW800, habis saya dapat 5.6 kg kekuatan pada tali ini apabila dapat ikan ini dengan kekuatan 7.14 kg pada handle ini. Okey, jadi kekuatan tali ini ialah 5.6 kg. Cara kiraannya sama guys. Cara kiraannya sama juga sebab kita ambil ukuran panjang handle ini ya. Okey. Tapi kita ambil daripada sini sampai ke tengah sebab gear kat tengah. Sama juga dengan spool, kita ambil separuh saja diameter. Kiranya kita ambil kiraan radius. Okey. Okey. Panjang handle yang untuk Daiwa Alpha ini 95.9 mm bahagi 2 untuk dapatkan kat tengah-tengah tadi dan bahagi 1000 untuk dapatkan meter. Sama juga dengan yang ini tadi, bahagi 2 dan juga bahagi 1000. Barulah kita dapat yang ini guys, ini meter. Okey. Okey, ini panjang sini ke sini 0.04795 meter. Okey, kita dapat torque handle ratio sama, main gear 71 gigi dan pinion gear 10 gigi. Kita dapat 0.47 Newton meter torque pada spool ini guys. Okey, dan kita masukkan ke dalam rumus ini, kita akan dapat 5.6 kg kekuatan pada tali ini disebabkan gram ni. Okey, kita dapat dalam gram 55.294 Newton. Okey, untuk dapatkan gram kita kena darab dengan 102 gram sebab 1 Newton bersamaan dengan 102 gram. Jadi hasilnya ialah 5.6 kg. Okey, berdasarkan kiraan ini guys, okey, kita dapat lihat kekuatan tali, okey, pada Daiwa Alpha SV TW800 kekuatannya melebihi kekuatan pada Daiwa Tatula SV TW70. Kekuatan perbezaan kekuatannya ialah 0.4 kg.
Okey, 0.4 kg ataupun 400 gram. Kekuatan Daiwa Alphas SVTW800 melebihi Daiwa Tatula SVTW70. Kekuatan pada tali itu. Okey. Kekuatan pada tali itu apabila kekuatan pada handle itu ialah 7.14 kg. Jadi okey, kita nak kayuh handle ni, berat kekuatannya 7 kg, tetapi kekuatan pada tali Daiwa Alphas itu tinggi, lebih tinggi 0.4 kg ataupun 400 gram berbanding dengan Daiwa Tatula SVTW70. Maknanya power kekuatan dia tu, power loss tu sikit guys. Okey. Sikit sangat perbezaan dia, 5.6 kg dan 7.14 kg. Okey. Manakala yang ni 5.2 kg dengan 7.14 kg. Jadi kiraan daya ini dimenangi oleh Daiwa Alphas SVTW800. Okey, jom kita kira pula kelajuan gewang pula guys. Seperti biasa guys, seperti video-video yang biasa seperti ini. Jom. Okey guys, okey. Dan ini adalah perbezaan kelajuan gewang di antara kedua-dua reel ini, iaitu reel Tatula dan Alphas. Okey, habis saya kira seperti video-video habis saya sebelum ini juga guys, habis saya kira apabila kita pusing reel ini dengan 100 pusingan dalam masa 1 minit. Okey. Alright. Dan jawapannya, okey, apabila kedua-dua reel ini kita pusing dengan kelajuan yang sama pada 100 rpm dan menggunakan gewang berat yang sama, okey, perbezaannya ialah Daiwa Tatula SVTW70 gewangnya lebih laju berbanding dengan Daiwa Alphas SVTW800. Walaupun Alphas ini menggunakan free spool, dia tak ada shaft dekat, dia tak ada shaft through pinion. Dia floating free floating spool. Okey. Yang ni untuk cast long cast memang terbaik. Tanpa kita test esok guys, berapakah kejauhan gewang itu boleh pergi. Untuk kiraan ini kita kira berapakah kelajuan gewang itu bukan ketika baling, bukan ketika cast, ketika kita tarik dalam 100 rpm, dimenangi oleh Daiwa Tatula. Okey, bezanya ialah, okey, bezanya ialah 0.075 meter per second. Yang ini 0.706 tolak dengan 0.631, kita akan dapat yang ini guys. Yang ini bersamaan dengan 7.5 cm dalam 1 saat. Okey guys, dan ini 7.5 cm ya. Kita gunakan pembaris 7.5 sini dan sini. Ini 7.5 cm. Dengan berat gewang yang sama, okey, Daiwa Tatula SVTW70 dapat tarik gewang ini lebih 7.5 cm dalam 1 saat. Kelajuan gewang ini guys. Macam ni guys. Ini 7.5 cm. Dalam 1 saat, Daiwa Tatula SVTW70 okey, dapat tarik gewang itu dengan ratio yang sama dan berat gewang yang sama. Okey, Tatula menang sebanyak 7.5 cm. Okey. Okey guys. Ini saja pengiraan untuk hari ini. Esok kita akan test long cast. Okey. Kita tengok berapakah kejauhan
Daiwa Alphaz SVT-W800 berbanding dengan Tatula SVT-W70. Betul tak free floating spool itu lebih longkas berbanding dengan shaft spool? Okey, jom kita akan test esok guys. Okey, dengan gewang 5 gram saja dan rod yang sama, tali yang sama. Okey, stay tune. Okey guys, okey, dan ini gewang 5 gram yang habis saya akan test esok ya. Okey, habis saya akan test kedua-dua reel ini dengan gewang 5 gram ini ya. Habis saya timbang sekali dengan kili ya, nak kasih lagi accurate. Okey, dan rod habis saya akan guna rod yang sama juga guys. Okey, rod yang sama juga. Ni ya, 5 ke 18 gram. Okey, 514 LB, Battle Song Okey. Okey guys. Okey, stay tune. Okey guys. Okey, Daiwa Alphaz SVT-W800 ya. Kita test dengan Daiwa Alphaz SVT-W800 dulu. Okey. Brake habis saya akan test 4 sampai 8 ya. 4, 6, 8 ya. Brake 4, 6, 8. Okey, ini kita akan test dengan brake nombor 4 ya. Okey, tak ada tam guys, gewang 5 gram. Okey guys, 21.3 brake nombor 4. Okey, 21.3 meter. Okey, kita setting brake nombor 6 pula guys. Brake nombor 6. Okey, habis saya dapat 17.7 meter ya. 17.7 meter. Okey guys. Okey, kita set brake nombor 8 ya. Nombor 8. Tension tak payah nak adjust sebab dia dah zero adjuster. Dia dah siap adjust. Okey, kita test dengan brake 8, gewang 5 gram. Daiwa Alphaz SVT-W800. Okay, sekali lagi. Daiwa Alphaz SVT-W800. Okey, habis saya dapat 16.1 meter guys. 16.1 meter. Okey guys, Daiwa Tatula SVT-W70. Okey, gewang yang sama 5 gram dengan setting brake nombor 4. Okey, kita test nombor 4 dulu ya. Okey guys. Okey, habis saya dapat 16.5 meter untuk brake nombor 4. Untuk brake nombor 4 Daiwa Tatula SVT-W70. Okey, 16.5 meter. Okey guys, sekarang kita akan test brake nombor 6 Daiwa Tatula SVT-W70. Okay, habis saya dapat 14.5 meter. 14.5 meter untuk brake nombor 6.
Okey, 14.5 meter untuk brake nombor 6. Daiwa Tatula SV TW70. Okey guys, sekarang kita akan test brake nombor 8 ya. Brake nombor 8. Okey guys, brake nombor 8 14.7 meter. 14.7 meter habis saya dapat ya. Okey guys, okey sampai sini saja video ABC untuk kali ini guys. Okey, ABC berharap agar video ini dapat memberi manfaat kepada anda-anda semua di luar sana guys. Okey, untuk memilih yang mana yang sesuai untuk anda semua guys. Okey, kedua-dua reel ini ada kelebihannya yang tersendiri guys. Okey, berdasarkan hasil testing ABC pada hari ini, okey, ABC dapat simpulkan kedua-duanya ada kelebihannya yang tersendiri. Okey, untuk longkas dimenangi oleh Daiwa Alphas SV TW800. Okey, dan untuk torque juga, untuk torque lebih 400 gram guys pada tali braided apabila 7 kg force pada handle. Okey, yang ini pula guys, okey, yang Daiwa Tatula SV ni pada ratio yang sama, kelajuan gewang pada reel ini laju guys. Okey, 7.5 cm lebih daripada Daiwa Alphas. Okey. Okey, setakat ini saja video ABC untuk kali ini. ABC berharap agar video ini dapat memberi info yang berguna untuk anda semua. Okey. Okey, if you like what you saw today, okay, you can like and subscribe to my channel. Assalamualaikum warahmatullahi. See you soon. Bye.